Lorong 7. Oke, entry Lorong 7. Kita tengok dulu macam mana pencapaian dia. Lorong 7 entry. Acara balapan 216 acara 400 meter lelaki 15 paruh akhir yang pertama. Lorong 8. Lorong 7 lah itu. Lorong 7. Banyak tuh saingan. Banyak saingan. Oi. Dapat tahu dia. Dapat tahu dia merong. Bayan lah. Tidak ada harapan. Okay, finish. Dan apa soal akhir?